AGM ini diadakan untuk memperkenalkan antara ahli baru dengan ahli lama Kelab Kerabat Kebudayaan. AGM ini juga diadakan untuk memberitahu ahli baru tentang kita punya program sepanjang satu semester supaya diorang boleh melibatkan diri dengan sini-sini diorang lah, dengan ahli-ahli lama Kelab Kerabat Kebudayaan. Adakah AGM ini dilakukan setiap SEM atau setiap tahun? Ya, kita akan lakukan setiap SEM. Tapi untuk SEM ni kita akan buat annual general meeting. And maybe SEM depan kita akan buat semester general meeting. Kita akan berubahlah setiap SEM. Assalamualaikum. Boleh saya tahu nama awak? Nama kos, semester? Nama saya Muhammad Ali Syazrul. Diploma Kulinari dah SEM 2. Nama saya Rahman Muhammad Ramlan. Saya daripada Diploma Seni Kulinari. Saya SEM 2. Jadi hari ini kita adakan aktiviti di Kelab Kerabat Kebudayaan, iaitu di studio. Jadi apa perasaan anda AGM ni dilakukan pada hari ini? Saya rasa macam bagus membuat supaya saya boleh kenal orang dalam kerabat kebudayaan ni. Serba sedikit boleh jadi kenangan manis untuk saya. Saya rasa sangat gembira kerana dapat menyertai AGM Kelab Kebudayaan kali ini. Ini kerana saya dapat mengetahui perkembangan yang berlaku di dalam kelab ini serta dapat mengenali ahli-ahli untuk kelab ini. Jadi adakah anda rasa aktiviti ini patut dilakukan pada semester yang akan datang dan sebagainya? Saya rasa kita memang perlu membuat AGM ini untuk setiap SEM kerana akan dapat mengetahui perkembangan yang akan berlaku pada setiap SEM yang akan datang. Patut, sangat patut. Sebab kemungkinan ialah mungkin ada juga yang macam saya yang jenisnya tak keluar bila apa. Saya ni jenis yang memang introvert, tak kenal orang. So, serba sikit saya keluar dari bilik ni, so saya dapatlah nampak surrounding. Saya rasa sangat berkesan sebabnya kita memperkenalkan kita punya MPMP jawatan-jawatan tinggi dalam Kelab Kebudayaan dekat ahli-ahli baru. Jadi diorang kalau ada masalah, diorang boleh berurusan dengan kita orang, berkomunikasi, sebab tahulah ahli baru kan jadi pemalu semua tu. So bila kita orang kenalkan diri kita orang, so diorang macam bolehlah nak bercakap-cakap tu sikit-sikit, boleh lah.